Nucleus. Nucleus. Nucleus merupakan organel bermembran ganda. Purata diameter untuk nukleus ialah 5 mikrometer. Dan nukleus mengandungi gene yang mengawal keseluruhan aktiviti sel. Nukleus merupakan organel bermembran ganda. Purata saiz untuk nukleus ialah diameternya ialah 5 mikrometer dan nukleus mengandungi gene yang mengawal keseluruhan aktiviti sel. Nucleus is a double membranous organelles, average 5 micrometers in diameters. Nucleus contain genes that control the entire cell's activities. Fungsi nukleus. Nukleus mengawal aktiviti sel dan pembahagian sel. Seterusnya, dalam nukleus mengandungi kromosom dan kromosom ini mengandungi kod genetik untuk menghasilkan protein dan enzim. Yang pertama, fungsi nukleus mengawal aktiviti sel dan pembahagian sel. Yang kedua, dalam nukleus, kromosom mengandungi kod genetik untuk menghasilkan protein dan enzim. Function of nucleus to control the cellular activity and cells divisions. Nucleus also, in nucleus, chromosome contain genetic codes to synthesis proteins and enzymes. Kantung nukleus mengandungi dua membran. Kantung nukleus mengandungi dua membran. Fungsi kantung nukleus ialah untuk memisahkan kandungan nukleus daripada persekitaran sitoplasma. The nuclear envelope consists of two membranes. Functions of nuclear envelope to separate nuclear content from the surrounding cytoplasms. Kantung nukleus berliang dengan liang nukleus. Apa fungsi liang nukleus? Liang nukleus fungsinya ialah untuk mengawal atur kemasukan bahan-bahan di antara nukleoplasma dengan sitoplasma. The nuclear envelope is perforated with pores known as nuclear pore. Nuclear pore regulates the passage of materials between the nucleoplasms and cytoplasm. Nucleus. Nucleus, bahagian paling tumpat dalam nukleus. Fungsi nucleus ialah untuk tempat untuk penghasilan ribosom. Ulang, nucleus merupakan bahagian paling tumpat dalam nukleus. Fungsi nucleus sebagai tempat untuk penghasilan ribosom. Nucleus, the most dense parts in the nucleus. The function of nucleus, site for ribosome production. Reticulum endoplasma. Reticulum endoplasma ialah jaringan tubul bermembran atau kantung rata dipanggil cisterna. Reticulum endoplasma memisahkan bahagian dalaman lumen reticulum endoplasma daripada cytosol. Membran reticulum endoplasma bersambungan dengan membran luar nukleus. Ulang, reticulum endoplasma ialah jaringan tubul bermembran atau kantung rata dipanggil cisternae. Reticulum endoplasma memisahkan bahagian dalaman lumen reticulum endoplasma daripada cytosol. Membran reticulum endoplasma bersambungan dengan membran luar nukleus.
Endoplasmic reticulum is a network of membranous tubules or flattened sacs called cisternae. Endoplasmic reticulum membranes separates the internal compartments of endoplasmic reticulum lumens from cytosol. The endoplasmic reticulum's membranes is continuous with the outer membranes of the nucleus. Terdapat dua jenis reticulum endoplasma. Yang pertama ialah reticulum endoplasma licin. Reticulum endoplasma licin tubul bermembran tetapi ribosom tidak melekat pada reticulum endoplasma. Ulang, jenis yang pertama untuk reticulum endoplasma ialah reticulum endoplasma licin. Tubul bermembran, ribosom tidak melekat pada reticulum endoplasma. Yang kedua ialah reticulum endoplasma kasar. Reticulum endoplasma kasar ini seperti kantung dan ribosom melekat pada permukaan reticulum endoplasma. There are two types of endoplasmic reticulum. The first one is smooth endoplasmic reticulum, membranous tubule, no ribosome attached. The second one is rough endoplasmic reticulum, sac-like, ribosome are attached. Fungsi endoplasma reticulum licin yang pertama ialah untuk tempat penghasilan lipid. Yang kedua, terlibat dalam metabolisme karbohidrat. Yang ketiga, menyah toksin dadah dan racun. Dan yang keempat ialah menyimpan ion kalsium. Ulang, yang pertama, fungsi untuk reticulum endoplasma licin. Yang pertama ialah tempat penghasilan lipid. Yang kedua, terlibat dalam metabolisme karbohidrat. Yang ketiga ialah menyah toksin dadah dan racun. Dan yang keempat ialah menyimpan ion kalsium. The function of smooth endoplasmic reticulum, the first one is site of lipid synthesis. The second one is involved in carbohydrates metabolism. The third one detoxifies drugs and poisons. And the fourth one, the last one is store calcium ion. Fungsi untuk reticulum endoplasma kasar pula ialah untuk membungkus dan mengangkut protein yang dihasilkan oleh ribosom yang melekat pada reticulum endoplasma kasar. Ulang, fungsi untuk reticulum endoplasma kasar ialah fungsinya untuk membungkus dan mengangkut protein yang dihasilkan oleh ribosom yang melekat pada permukaannya. The function of rough endoplasmic reticulum to pack and transport protein synthesized by ribosome attached to the endoplasmic reticulum. Jasad Golgi, Golgi body. Jasad Golgi organel yang bermembran tunggal. Jasad Golgi mengandungi kantung bermembran yang leper dipanggil cisternae. Jasad Golgi mengandungi kantung bermembran yang leper dipanggil cisternae. Jasad Golgi mempunyai dua sisi berkutub, iaitu muka cis, sisi penerimaan, dan muka trans, sisi penghantaran. Kantung-kantung dalam jasad Golgi tidak berhubung secara fizikal. Jasad Golgi hadir dalam semua sel tetapi lebih dominan kepada sel yang aktif. In English, Golgi body a single membrane organelle. Golgi body consists stack of flattened membranous sacs called cisternae.
Golgi body have two polar side, cis face, receiving side, and trans face, shipping sides. The sacs are not physically connected, present in all cells, but is most prominent in those that are metabolically active. Muka cis. Muka cis terletak berhampiran reticulum endoplasma, menerima vesikel daripada reticulum endoplasma. Muka trans dekat dengan membran plasma. Pada penghujung muka trans, cisternae akan tercubit keluar membentuk vesikel rembesan. In English, cis face located near the endoplasmic reticulum receive vesicle from endoplasmic reticulum. Trans face close to the plasma membranes. At the end of the trans face, the cisternae pinch off to form secretory vesicle. Fungsi jasad Golgi. Fungsi jasad Golgi yang pertama ialah mengubah suai protein, lipid daripada reticulum endoplasma, seterusnya mengkelaskan dan membungkus dalam vesikel. Yang kedua, untuk fungsi jasad Golgi menghasilkan lysosom untuk kegunaan dalam sel. Dan yang ketiga ialah menghasilkan vesikel rembesan. Functions of Golgi body. The first one, to modify proteins, lipids from endoplasmic reticulum, sorts and package them in vesicle. Second one, Golgi body, it produce lysosome for intracellular stage usage. And the third one, the last one, Golgi body produce secretory vesicles. Lysosome. Lysosome. Lysosome ialah kantung yang berbentuk sfera bermembran, mengandungi enzim hidrolisis yang mencernakan makromolekul. Lysosome merupakan kantung yang berbentuk sfera bermembran, iaitu membran tunggal. Lysosome mengandungi enzim hidrolisis yang mencernakan makromolekul. Lysosome is a spear-shaped membrane-bounded, single membrane sac of hydrolytic enzymes that digest makromolekul. Enzim dan membran dalam lysosome dihasilkan oleh reticulum endoplasma kasar yang kemudiannya dipindahkan ke jasad Golgi. Seterusnya, lysosome akan tunas daripada muka trans jasad Golgi. Ulang, enzim dan membran dalam lysosome dihasilkan oleh reticulum endoplasma kasar yang kemudiannya dipindahkan ke jasad Golgi. Seterusnya, lysosome akan tunas daripada muka trans jasad Golgi. The lysosomal enzymes and membranes are synthesized by the rough endoplasmic reticulum and then transferred to the Golgi body. The lysosome buds from the trans phase of Golgi body. Fungsi lysosome. Fungsi utama lysosome berkaitan dengan tindakan enzim hidrolisis. Yang pertama, lysosome mencernakan makromolekul yang ditelan oleh sel. Yang kedua, melibatkan autofagi. Dan yang ketiga, melibatkan autolysis. The functions of lysosome. The main function of lysosome are linked to the action of hydrolytic enzymes. The first one, function of lysosome, it will digest macromolecule ingested by the cell. Second one is lysosome involved in autophagy. And the last one is lysosome involved in autolysis.
mencernakan makromolekul dan ditelan oleh sel. Pepejal makanan diambil ataupun ditelan ke dalam sel melalui fagositosis dan dipanggil vakul makanan. Kemudiannya, lysosom akan bergabung dengan vakul makanan dan polimer ini akan dicernakan, manakala monomernya akan dipindahkan ke cytosol untuk diserap menjadi nutrien dalam sel. Ulang, mencernakan makromolekul dan ditelan oleh sel. Yang pertama, pepejal makanan diambil ditelan ke dalam sel melalui proses fagositosis. Kemudiannya akan membentuk vakul makanan. Lysosom akan bergabung dengan vakul makanan. Seterusnya, polimer ini akan dicernakan dan monomer akan dipindahkan ke cytosol diserap menjadi nutrien dalam sel. First one is the function of lysosome to digest macromolecule ingested by cells. Solid foods ingested or taken into the cell through phagocytosis, called the food vacuole, and then lysosome fuse with the food vacuole. As the polymer are being digested, their monomer pass out into the cytosol to become nutrients of the cell. Autofagi. Autofagi ialah proses di mana lysosom bergabung dengan organel yang tidak berfungsi dan dah sudah tua. Lysosom membebaskan enzim hidrolisis untuk memusnahkan atau mencernakan organel yang rosak dalam sel. Produk pencernaan ini akan digunakan semula untuk kegunaan sel. Ulang, lysosom bergabung dengan organel yang tidak berfungsi dan sudah tua. Lysosom membebaskan enzim hidrolisis yang kemudiannya memusnahkan atau mencernakan organel yang rosak dalam sel. Produk pencernaan ini akan digunakan semula untuk kegunaan sel. Autophagy happens when lysosome fuse with other old or malfunctions organelles. The lysosome release hydrolytic enzymes to destroy or digest the worn-out organelle in the cells. The products of the digestions is recycled for the cell use. Autolysis berlaku dalam organisma multisel. Membran pada lysosom pecah, membebaskan enzim hidrolisis dan yang paling penting mencernakan keseluruhan sel. Autolysis ini melibatkan sel yang telah dijangkiti, rosak atau mencapai tahap fungsi penghujung sel tersebut. Autolysis occur in multicellular organisms. What happen in autolysis? The lysosome membranes break down, releasing hydrolytic enzyme and digesting the entire cells. Involve infected, damaged, or cells that have reached the end of their functional lifespans. Ribosome. Ribosome terdapat dalam kedua-dua sel eukariot dan sel prokariot. Ribosome mengandungi dua subunit diperbuat daripada rRNA dan protein, iaitu subunit besar dan subunit kecil. Ribosome boleh bebas dalam cytosol atau melekat pada reticulum endoplasma kasar. Ulang, ribosome terdapat dalam kedua-dua sel eukariot dan sel prokariot.
Ribosom mengandungi dua subunit yang diperbuat daripada rRNA dan protein, iaitu subunit besar dan subunit kecil. Ribosom boleh bebas dalam cytosol atau melekat pada reticulum endoplasma kasar. Fungsi ribosom ialah untuk menjalankan proses penghasilan protein dalam sel. Fungsi ribosom menjalankan proses penghasilan protein dalam sel. In English, ribosome can be present in both eukaryotic and prokaryotic cells. Ribosome consists of two subunits made up of rRNA and proteins, large subunits and small subunits. Ribosome can be free in cytosol or bounded to rough endoplasmic reticulum. The functions of ribosome to carry out protein synthesis process in the cell. Centriole. Setiap centriole daripada 9 set triplet mikrotubul disusun dalam lingkaran. Setiap centriole daripada 9 set triplets mikrotubul disusun dalam lingkaran. Susunan 90 darjah antara satu sama lain. Susunan 90 darjah antara satu sama lain dijumpai dalam sel haiwan. Centriole is composed of 9 sets of triplets microtubule arranged in rings, arranged 90 degree to one another. Centriole can be found in animal cells. Centriole terletak dalam satu centrosome berdekatan dengan nukleus. Centriole terletak dalam satu centrosome berdekatan dengan nukleus. Centrosome dianggap sebagai pusat susunan mikrotubul di mana mikrotubul keluar melalui centrosome. Centrosome dianggap sebagai pusat susunan mikrotubul di mana mikrotubul keluar melalui centrosome. Sel tumbuhan mempunyai centrosome tetapi tanpa centriole. Sel tumbuhan mempunyai centrosome tanpa centriole. Centriole is located within a centrosome near the nucleus. Centrosome is considered as the microtubule organizing center where microtubule grow out from the centrosome. A plant cell has centrosome without a centriole. Fungsi centriole menyusun gelendong mikrotubul ketika pembahagian sel. Fungsi centriole menyusun gelendong mikrotubul ketika pembahagian sel. Function of centriole: organize microtubules of the spindles during cells division. Function of centriole: organize microtubule of the spindle during cells division. Mitochondria. Secara umumnya, bentuk mitochondria ialah root. Mitochondria merupakan organel bermembran ganda dua. Mitochondria boleh ditemui banyak dalam sel yang aktif dari segi metabolismenya. Mitochondria merupakan organel separuh otonomi. Apa maksud organel separuh otonomi? Iaitu berkembang dan membiak dalam sel dengan sendiri. Oleh demikian, mitochondria mempunyai DNA sendiri. Ulang, bentuk mitochondria seperti bentuk root. Mitochondria merupakan organel bermembran ganda dua. Mitochondria boleh ditemui dalam sel yang aktif dari segi metabolismenya.
Mitochondria merupakan organel separuh otonomi iaitu berkembang dan membiak dalam sel dengan sendiri, juga mempunyai DNA sendiri. In English, mitochondria generally root shapes, a double membrane organelle. Mitochondria abundant in metabolically active cells such as muscle cell. Mitochondria is a semi-autonomous organelle. It can grow and reproduce in a cell on its own. Mitochondria has its own DNA. Cristae. Crista merupakan membran dalam mitochondria yang berpintal dengan lipatan dalaman. Bahagian ini mengandungi enzim yang terlibat dalam respirasi sel. Inner membranes convoluted with infolding called cristae. It contain enzyme involved in cellular respiration. Matrix mitochondria tertutup oleh membran dalam mitochondria. Di dalam matriks mitochondria mengandungi DNA, ribosome dan enzim yang akan digunakan dalam kitar Krebs. Matrix of mitochondria enclosed by inner membranes of mitochondria. It contains DNA, ribosomes, enzyme used for Krebs cycle. Ruang intermembrane space. Ruang intermembrane ialah kawasan sempit di antara bahagian luar dan dalam membranes mitochondria. Intermembrane space is a narrow region between inner and outer membranes of mitochondria. Fungsi mitochondria, lokasi berlakunya respirasi sel. Ulang, fungsi mitochondria, lokasi berlakunya respirasi sel. Functions of mitochondria, site for cellular respiration. Matriks dalam mitochondria mengandungi enzim untuk kitar Krebs. Krista pula yang sangat berlipat meningkatkan permukaan untuk membolehkan rantaian pengangkut elektron berfungsi dengan baik. Matrix of mitochondria contain enzyme for Krebs cycles. Highly folded cristae increase the surface area for electron transport chains efficiency. Chloroplasts dijumpai dalam tumbuhan dan alga. Chloroplasts mempunyai membran berganda seperti mitochondria. Chloroplast juga merupakan organel separuh otonomi seperti mitochondria. Apa itu organel separuh otonomi? Berkembang dan membiak dalam sel dengan sendiri. Oleh hal demikian, mitochondria mempunyai DNA sendiri. Chloroplasts found in plants and algae. Chloroplasts seem like mitochondria. It has a double membranes. Mitochondria also is a semi-autonomous organelle. What is meant by semi-autonomous organelle? It can grow and reproduce in a cell on its own. Of course, mitochondria has its own DNA. Fungsi chloroplast, tempat untuk proses fotosintesis. Komponen seperti tilakoid menangkap tenaga cahaya dalam tindak balas cahaya. Stroma pula tempat untuk tindak balas gelap. The function of chloroplast, site for photosynthesis process. Components such as thylakoids, it will capture light energy in light-dependent direction.
Stroma is the site for light independent reactions process. Thylakoids. Thylakoid merupakan kantung leper yang saling berkait dalam kloroplas. Pigmen fotosintesis terletak di membran thylakoid. Ulang, thylakoid merupakan kantung leper yang saling berkait. Pigmen fotosintesis terletak di membran thylakoids. Thylakoids is a flattened and interconnected sacs. Photosynthetic pigment located on the membranes of thylakoids. Granum ialah himpunan thylakoids. Granum is a stack of thylakoids. Stroma dalam kloroplas ialah ruang yang dipenuhi cecair. Kawasan stroma ini mengandungi DNA, enzim dan ribosome. Kawasan stroma mengandungi DNA, enzim dan ribosome. Stroma fluid filled space is contain DNA, enzymes and ribosomes. DNA dalam kloroplas membuatkan kloroplas berkemampuan untuk replicate. DNA dalam kloroplas membuatkan kloroplas mampu untuk replicate. DNA makes the chloroplast has ability to replicate. Intergranal lamella menghubungkan satu granum dengan satu granum yang lain. Intergranal lamella menghubungkan satu granum dengan satu granum yang lain. Intergranal lamella connect one granum to another granum. Model mozet bendalir, fluid mozet model. Model ini dicadangkan oleh G. Singer dan G. Nicholson pada tahun 1972. Model ini merupakan struktur unik membran plasma yang diterangkan dalam model mozet bendalir. Model mozet bendalir ini mengatakan bahawa membran terdiri daripada dua lapisan fosfolipid dengan protein globular terbenam dalam dua lapisan. Ulang, model mozet bendalir dicadangkan oleh G. Singer dan G. Nicholson. Struktur unik membran plasma diterangkan dalam model mozet bendalir. Model ini menerangkan bahawa membran terdiri daripada dua lapisan fosfolipid dengan protein globular terbenam dalam dua lapisan. In English, fluid mozet model is proposed by J. Singer and G. Nicholson in 1972. It describes the unit structures of plasma membranes. The membranes are composed of two-layer bilayer of phospholipids with globular proteins embedded in the bilayer. Cecair merujuk kepada fosfolipid dan sesetengah protein yang boleh bergerak. Cecair merujuk kepada fosfolipid dan sesetengah protein yang boleh bergerak. Mozet merujuk kepada protein yang terbenam dalam membranes. Mozet merujuk kepada protein yang terbenam dalam membranes. Fluids is referred to phospholipid and some protein which are able to move. Mosaic refer to protein that are embedded in the membranes. Komponen-komponen dalam membran plasma. Yang pertama ialah phospholipid. Yang kedua, protein. Yang ketiga ialah kolesterol dan yang keempat ialah carbohydrates.
fosfolipid, protein, kolesterol dan carbohydrates. The components of plasma membrane, the first one is phospholipids, protein, cholesterol and carbohydrates. Ialah molekul amphipathics. Apa itu molekul amphipathics? Mempunyai kepala hidrofili dan ekor hidrofobi yang membentuk rangka struktur membran. Kepala hidrofili ialah berkutub, iaitu mempunyai affinity terhadap air. Ekor hidrofobi tidak berkutub, tidak mempunyai affinity terhadap air. Ialah molekul amphipathics. Dui lapisan fosfolipid ini ialah molekul amphipathics, iaitu mempunyai kepala hidrofili yang berkutub, iaitu mempunyai affinity terhadap air dan juga mempunyai ekor hidrofobi tidak berkutub, tidak mempunyai affinity terhadap air. Ia membentuk rangka struktur membran. Phospholipid bilayer is an amphipathic molecule, has a hydrophilic heads and hydrophobic tails. Hydrophilic heads has affinity for water, hydrophobic tail no affinity for water. It forms the structural frameworks of the membranes. Phospholipid mempunyai dua bahagian, iaitu bahagian hidrofili terdedah kepada air dan juga bahagian hidrofobi, iaitu bahagian persekitaran tidak berair dalam dui lapisan. Ulang, fosfolipid mempunyai dua bahagian, bahagian hidrofili iaitu terdedah kepada air dan juga bahagian hidrofobi, bahagian persekitaran tidak berair dalam dui lapisan. Phospholipid, there are two portions. The first one is hydrophilic portions exposed to water and hydrophobic portions are in non-aqueous environments inside the bilayer. Dui lapisan fosfolipid menghalang kemasukan terus ion seperti Na+ dan juga molekul berkutub seperti glukosa. Tetapi hormon steroid sebagai contohnya, iaitu merupakan unsur larut lipid dan bukan berkutub, boleh masuk melalui dui lapisan fosfolipid secara terus. Ulang, dui lapisan fosfolipid menghalang kemasukan terus ion seperti Na+ dan molekul berkutub seperti glukosa. Tetapi molekul seperti hormon steroid yang merupakan unsur larut lipid boleh masuk terus melalui dui lapisan fosfolipid. Phospholipid bilayer impact direct passage of ions such as Na+ and polar molecules such as glucose, but non-polar lipid soluble substances such as steroid hormone can pass through phospholipid bilayer. Terdapat dua jenis protein membran. Yang pertama ialah protein periferal dan yang kedua ialah protein integral. Protein periferal ialah protein yang tidak terbenam dalam dui lapisan lipid. Maknanya, protein periferal hanya melekat pada permukaan dalaman atau luar membran. Protein periferal tidak terbenam dalam dui lapisan lipid. Maknanya, protein periferal hanya melekat pada permukaan dalaman atau luar membran. Bagi protein integral pula, protein jenis ini dia akan terbenam, sama ada terbenam sepenuhnya ataupun terbenam separuh. Bagi protein integral, terbenam sepenuhnya ataupun terbenam separuh. There are two types of membrane protein. The first one is peripheral protein. The second one is integral protein. For peripheral protein is not embedded in the lipid bilayer at all. It just attached to the outer or inner surface of the membranes.
For integral proteins, it fully embedded or partially embedded. Kolesterol menstabilkan struktur membran. Kolesterol juga menyediakan flexibility kepada membranes. Kolesterol stabilize the membrane structures. It provide flexibility to the membranes. Carbohydrates terletak pada permukaan luar membran plasma. Karbohidrat terletak pada permukaan luar membran plasma. Karbohidrat yang melekat pada protein dipanggil sebagai glycoprotein. Karbohidrat dalam bentuk oligosakarida yang melekat pada protein dipanggil glycoprotein. Jika karbohidrat oligosakarida ini membuat ikatan kovalen dengan fosfolipid, ia dipanggil glycolipid. Ulang, karbohidrat yang melekat pada protein dipanggil glycoprotein. Manakala karbohidrat semuanya dalam bentuk oligosakarida yang membuat ikatan kovalen dengan fosfolipid dipanggil sebagai glycolipid. Fungsi karbohidrat dalam plasma membran ialah sebagai penanda identiti sel. Fungsi sebagai penanda identiti sel. Carbohydrates in the plasma membrane can be found on the external surface of the plasma membranes. Carbohydrate in form of oligosaccharide attached to a protein known as glycoprotein. If carbohydrate in form of oligosaccharide that covalently bonded phospholipid we call as glycolipids. Functions of carbohydrates in plasma membrane as cell identity markers. Fungsi protein membran yang pertama, pengangkutan. Yang kedua ialah aktiviti enzim. Yang ketiga ialah isyarat transduksi. Yang keempat, pengenalan sel-sel. Yang kelima, gabungan antara sel. Dan yang keenam, pelekatan cytoskeleton dan matrik antara sel. Ulang, yang pertama ialah pengangkutan. Yang kedua ialah aktiviti enzim. Yang ketiga, isyarat transduksi. Yang keempat, pengenalan sel-sel. Yang kelima, gabungan antara sel. Dan yang keenam, pelekatan cytoskeleton dan matrix antara sel. The functions of membrane protein, the first one's transport. Second one, enzymatic activity. The third one, signal transductions. The fourth one, cell-cell recognition. Fifth one, intercellular joining. And the last one is attachment to cytoskeleton and extracellular matrix.